Ligger nu. Ja, det gör jag nu. Hvordan er det lige? Hvordan er det lige? Hæ? Det var ikke med den. Antenna, det kunne du gjort det jo. Antenna, det kunne du gjort det jo. Antenna, ja. Det var lige det, der kan du gjøre. Ja, det er jo. Hvad? Når jeg går ned det. Hæ? Når jeg går tak kali ned det. Bukan antenna tu, oh putih tu. Ha? Tak ada. Tak ada, nak suruh tengok ni ni. Haa, nak suruh kali nanti tanya lah, tinggi. Mata kali ni ni. Oh, nyakit yang lagi. Haa. Nyakit yang lagi. Haa. Nak beli bom. Okey lah. Tua. Bismillahirrahmanirrahim. 10 minit lah ni. Allah, cepatlah. Tinggi mana? Kata mana ni tinggi? Tak apa lah kau. Kita ingat cikgu tiga lah. Nanti nak cuba aku buat mana tu jadi tak ya? Kata. Kalau kelodok banyak. Kalau kelodok banyak. Bumi air. Nanti apa ni?
Ada panah hole ini, panah mana?